Sementara itu, beberapa tempat di sekitar Johor Bahru dilanda banjir kilat ekoran hujan lebat petang tadi. Antara lokasi terlibat Kampung Hajah Hasna, Kampung Bendahara, Jalan Kijang, Kampung Muhammad Amin dan Kampung Melayu. Kejadian tanah runtuh yang berlaku turut melibatkan rumah Sri Kenangan hingga memaksa 107 orang penghuni rumah kebajikan itu dipindahkan. Sementara itu, di Taman Sentosa Johor Bahru, bomba dan penyelamat berjaya menyelamatkan dua mangsa yang terperangkap di dalam kereta semasa banjir kilat berlaku. Mereka ialah Nuriyah Abdullah, 85 tahun dan Lai Sau Kuen, 75 tahun. Menurut Sekretariat Angkatan Pertahanan Awam Malaysia, APM Johor, setakat ini belum ada pusat pemindahan dibuka. Bagaimanapun, paras air di beberapa kawasan telah mula surut.